Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada Ahad menghadiri Majlis Sambutan Aidilfitri Madani 2024 peringkat Pulau Pinang di tapak Pesta Sungai Nibong Ghost Town. Bertempat di pentas utama, majlis itu turut diadakan serentak dengan majlis perasmian penutup program Madani Rakyat 2024 Zon Utara yang berlangsung sejak Jumaat. Anwar yang berbaju Melayu berwarna biru lengkap bersamping tiba pada 10.50 pagi dengan disambut Ketua Menteri Pulau Pinang, Chow Kon Yeo serta Menteri Pengangkutan Anthony Loh. Turut hadir Menteri Komunikasi Fahmi Fazil, Menteri Ekonomi Rafizi Ramli, Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, Menteri Sumber Manusia Steven Sim dan Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul. Terdahulu, Perdana Menteri menyampaikan ucapan sempena majlis perasmian penutup program itu selain menyempurnakan acara penyampaian manfaat Skim Insurans Kesejahteraan Rakyat SIKR dan penyampaian cabutan bertuah Aidilfitri Madani.